Ya, kerajaan melalui Malaysia Qualification Agency MQA telah mengiktiraf ijazah daripada 208 universiti di Turki. Menurut Perdana Menteri, ia disambut baik oleh Presiden Erdogan dan kerajaan Turki. TYT Presiden juga menyatakan komitmen bahawa kerajaan Turki akan menambahkan lagi tajaan kepada pelajar-pelajar kita. Pada masa ini, seramai 57 daripada 24 pelajar Malaysia menerima beasiswa daripada kerajaan Turki. Hasil daripada peningkatan kerjasama pendidikan kedua-dua negara, kerjasama penyelidikan dan pembangunan R&D antara universiti dapat meningkatkan produk-produk penyelidikan bernilai tinggi yang sekaligus menambah peluang pendidikan untuk pelajar Malaysia di Turki dan pelajar Turki di Malaysia.